Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini kita akan bincangkan jawapan bagi latihan dalam buku aktiviti jilid 2 muka surat 20 dan 21. Dalam video kali ini kita akan fokus bagaimana hendak dapatkan wang, sumber wang dan juga perbelanjaan wang. Okay, kita teruskan dengan aktiviti satu muka surat dua puluh. Soalan yang pertama, kenal pasti sumber wang. Tandakan right. Okay, kenal pasti sumber wang. Sumber wang bermaksud wang yang kita perolehi. Cara-cara untuk mendapatkan wang. Jadi mari kita lihat gambar yang diberikan. Kita lihat gambar yang pertama, wang saku. Wang saku adalah adalah wang belanja yang diberikan oleh ibu bapa ataupun penjaga kepada kita. Wang saku adalah cara kita untuk mendapatkan wang. Jadi kita akan tanda raj. Kemudian gambar yang kedua, derma. Derma adalah cara kita membelanjakan wang. Kita mengeluarkan wang. Jadi, derma bukan sumber wang. Kita tidak akan tanda right. Yang ketiga, gambar duit raya. Okey, duit raya adalah duit yang kita perolehi daripada sanak saudara ataupun orang sekeliling kita semasa hari raya. Duit itu kita perolehi. Jadi itu adalah sumber wang. Kita akan tanda right. Gambar keempat beli minuman. Beli minuman bermaksud kita membelanjakan wang bukan kita dapatkan wang. Jadi kita tidak perlu tanda right. Gambar yang kelima jual barang. Bila kita jual barang, kita akan perolehi duit kerana ada orang yang membeli dan membayar kepada kita. Jadi kita akan tanda right. Jual barang adalah salah satu cara untuk mendapatkan wang. Dan gambar keenam, hadiah. Hadiah adalah salah satu cara untuk mendapatkan wang. Jadi kita akan tanda right. Hadiah adalah sumber wang bagi kita. Kita teruskan dengan soalan kedua. Tandakan right, amalan yang baik. Amalan yang baik dalam pengurusan ataupun dalam kita membelanjakan dan menyimpan wang. Okay. Kita lihat yang pertama, amalan baik yang pertama. Simpan wang simpan wang di dalam tabung bila kita simpan wang di dalam tabung itu adalah amalan yang baik jadi kita akan tanda right yang kedua simpan sedikit belanja lebih ini bukan amalan yang baik jika kita simpan sedikit maka wang simpanan kita juga akan sedikit jadi kita jangan tanda right. Yang ketiga belanja yang perlu. Belanja yang perlu adalah amalan yang baik. Okey. Kita hanya beli sesuatu ataupun kita keluarkan duit hanya apabila perlu. Okey, amalan yang keempat. Simpan wang di bank. Ini adalah amalan yang baik. Jadi kita akan tanda right yang kelima belanja dengan boros. Belanja dengan boros adalah sama dengan kita berbelanja lebih. Kita beli apa yang bukan keperluan. Jadi itu bukan amalan yang baik. Tidak perlu tanda right. Kita teruskan dengan soalan aktiviti 2, muka surat 21. Arahan yang diberikan ialah lengkapkan jadual simpanan dan perbelanjaan asri ikut tarikh. Okey, kita dapat lihat. Asri, okey, ini adalah gambar Asri. Asri hendak membeli kamus lestari berharga RM10. Jadi mari kita lihat simpanan dan perbelanjaan asri mengikut tarikh. Pada 26 hari bulan 6 2017, Asri dapat wang saku RM2. Kemudian dia beli pen RM1. Ada simpanan dan juga perbelanjaan. Pada 24 hari bulan 6, Asri jual surat kabar lama. Dapat RM2. Pada 25 hari bulan 6, Asri dapat duit raya RM5. Derma RM2 kepada anak yatim. Dan pada 26 hari bulan 6, Pak Nga beri RM5. Beli roti RM1. Okey. Itu adalah simpanan dan perbelanjaan Asri ikut tarikh. Mari kita lengkapkan maklumat-maklumat ini ke dalam jadual yang diberikan. Seperti contoh pada tarikh 22 hari bulan 6, Asri dapat wang saku RM2, kemudian simpan RM1 dan belanja RM1. Pada 24 hari bulan 6, Asri jual surat kabar lama dan dapat RM2. Asri tidak membelanjakan duang tersebut. Asri tidak ada perbelanjaan pada tarikh tersebut. Jadi belanja kita biarkan kosong. Simpanan Asri adalah RM2. Ini kita biarkan kosong kerana tidak ada perbelanjaan pada tarikh tersebut. Pada 25 hari bulan 6 Asri dapat duit raya sebanyak RM5. Kemudian, Asri derma kepada anak yatim sebanyak RM2. Jadi, baki simpanan yang Asri ada adalah RM3. Kemudian pada 26 hari bulan 6, Pak Nga beri Asri RM5 dan Asri beli roti satu ringgit. Jadi, wang simpanan Asri adalah empat ringgit untuk tarik tersebut. Jadi, kita dapat lihat wang simpanan yang Asri ada adalah satu ringgit, dua ringgit, tiga ringgit dan empat ringgit. Jadi jumlah wang simpanan asri adalah RM10. RM1 tambah RM2 sama dengan RM3. RM3 tambah RM3 sama dengan RM6. RM6 tambah RM4 sama dengan RM10. Adakah Asri dapat beli kamus itu? Kamus itu berharga RM10 dan wang simpanan Asri ada RM10. Adakah Asri dapat beli kamus itu? Jawapannya, ya. Kerana Asri mempunyai wang yang mencukupi. Sampai sini sahaja video kali ini. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya.